Ya Muhammad Pasiputi. Terima kasih Datuk Pengungsi. Pasiputi ya Muhammad. Apa sih putih? Ya, saya ingat Pasir Mah. Terima kasih Datuk Pengungsi. Saya ada dua isu yang nak sebutkan. Satunya ialah daripada 04000 ya, Suruhanjaya Koperasi Malaysia. Ada dua isu di sini ialah satunya adakah oleh kerana dalam ucapan PM baru ni, masa dia bentang bajet baru ni, koperasi langsung tak disentuh dalam ucapannya. Jadi adakah koperasi ini tidak dijadikan lagi sebagai satu, disebut dulu ialah macam satu penjanaan ataupun jana ekonomi ketiga bagi negara kita. Tapi baru ini tak disebut. Jadi adakah ini sudah pun mengurangkan dasar yang diberikan pada tahun yang lalu. Yang kedua ialah peranan Suruhanjaya Koperasi Malaysia ini sendiri. Dalam dua isu yang saya nak sebut sini, salah satunya ialah isu saman oleh lima koperasi di bawah angkasa. Sebab kalau ini berlaku, prestasi ataupun wibawa angkasa yang menjadi melindungi atau menaung beribu koperasi bawahnya ialah akan terjejas. Jadi tentang apa? Tentang saman bekas ahli terkuasa lembaga pengarah dia terhadap angkasa itu. Jadi saya nak dapat penjelasan daripada menteri. Yang kedua ialah beberapa laporan polis dibuatkan oleh ahli bekas lembaga pengarah koperasi Kosweep. Kosweep terhadap salah guna kuasa lembaga pengarah. Nya termasuklah dalam salah guna kuasa dari segi penyalahgunaan wang zakat yang disebutkan di situ, yang juga telah diambil, yang telah di, saya ada laporan di sini ialah SKM telah pun membuat laporan ini dan dah semacam dah ditentukan ada salah guna kuasa itu betul terhadap lembaga pengarah itu dan diminta beberapa arahan diberi. Tetapi setakat ini kita tak nampak penguasaan atau tindakan yang diambil, disiplin terhadap lembaga pengarah berkenaan. Yang kedua ialah butiran ataupun kepala ...03000 iaitu kepenggunaan dan pengurusan, iaitu apakah kerajaan ataupun kementerian dapat melihat balik mengenai laporan dibuatkan oleh Persatuan Industri Kecil dan Sederhana terhadap JAKIM tentang DNA pada penemuan DNA dalam babi dalam produk makanan. Ya, apakah penguasaan dibuat ataupun penilaian dibuat dengan baik? Terutama sekali ialah, termasuklah juga ialah kementerian mesti lihat tentang restoran, rangkaian restoran Tom Yam ni sendiri, yang kita dapat tahu bahawa ramuan Tom Yam itu yang sedap itu semuanya dah dibawa import daripada Thailand, termasuk kicapnya dan sebagainya tu. Itu penting ditengok atau dilakukan. Jangan kita terperangkap dengan isu halal yang kita, termasuk juga lambang kali saya rasa Colgate itu sendiri pun dibuat di Thailand, bukan buat di tempat kita. Jadi walaupun sijil halal dikuatkan oleh JAKIM dah dikeluarkan, tapi itu pun berkali di rasa ada satu masalah yang masih timbul. Termasuk jugalah ialah restoran Kopitiam ini. Saya diberitahu bahawa tidak ada satu persijil halal diragukan oleh pengguna. Jadi saya ingin mendapat penjelasan daripada menteri. Terima kasih.